Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, saudara-saudara sekalian. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Malam ni satu topik yang menarik. Saya kira anda pun dah tahu kenapa saya nak bawa anda ke tabiat-tabiat orang Jepun pada malam ini, yang mana kita boleh orang kata apa, mencontohinya. Benda yang baik kita harus ambil contoh dan kita belajar, boleh? Okey, ada tujuh yang utama sekali. Sebenarnya Jepun sudah mengambil langkah-langkah ini dah sebenarnya beribu tahun sebenarnya. Mereka memperkenalkan kembali dan improve dari semasa ke semasa. Dan anda kena tahu, Jepun adalah negara yang paling kurus di dunia. Faham tak maksud saya yang paling kurus? Maksudnya kadar kegemukan atau obesiti di sana paling tinggi 3.5 secara average. Orang lelaki di sana cuma 3.8% saja. Rakyat mereka katakan 100 juta, cuma 3.8 juta saja yang obes. Orang perempuan 3.4, lagi kurang daripada lelaki. Kalau Malaysia, yang obes paling kurang ialah 10 hingga 15% obes. Yang gemuk lagi 5 hingga 10%. So, lebih kurang 25% masuk 30% average. Dunia luar daripada Jepun, negara-negara moden atau negara-negara macam kita yang cuba meniru negara-negara moden, cara pemakanan, gaya hidup, mereka antara 15 hingga 30%. Bahkan di Amerika Syarikat, lelaki 37%, wanita 41%. Tak heran kalau kita mendekati figure-figure ini. Sebab apa? Di terutama sekali bandar-bandar besar dah mula ikut tabiat ataupun pemakanan yang sama mungkin. Bahkan kadang-kadang lebih teruk pun. Baik, apapun average makan dari segi kalori pun, Jepun cuma 2,500 hingga 2,600 kalori. Kita yang rajin-rajin yang makan ikut negara barat, hampir 3,500 kadang-kadang sehari. Saya ulang, 3,500 biasa. Bahkan hari-hari Ahad, hari Sabtu, kalau ada musim kenduri, musim hari raya dan sebagainya, confirm 3,700 kalori per day. Okay, anda tahu kan kalau 3,500 kalori ekstra yang kita berhutang dalam badan kita, badan kita akan naik 1 pound. Jadi 1 pound 1 minggu, kalau nak ikut 52 minggu, 52 pound lah kan. Baik. Pertama sekali, orang Jepun ni, dia mula dengan mandi. Tabiat mereka ialah mandi. Bukan mandi berkali-kali, tapi mandi adalah kewajipan. Dan mereka yang selalunya dapat tinggal di tempat-tempat air panas. Pernah dengar air panas? Ataupun yang tak dapat pun, mereka akan mencari jalan untuk sekurang-kurangnya seminggu sekali untuk masuk ke dalam air harbour ni. Air sulfur ni, kat mana ya? Kat Ulu Langat ya? Ataupun kat mana lagi? Saya dengar kata kat Tanjung Malim ada satu. Setiap negeri kat Malaysia ni pun ada air-air panas tu. Kalau you dapat berdekatan dengan air haba daripada tanah ni, air yang ada sulfur ni, that is one of the best. Jadi Jepun terkenal dengan gunung-gunung berapi mereka kan. Jadi mereka ada banyak tempat yang ada bubble-bubble semua tu. Dan you pun pernah tengok. Dan yang paling cantik, mereka dah belajar panas campur dengan sejuk. Mereka rendam badan mereka dalam air panas tu, air yang ada buih-buih, ada bubble-bubble panas-panas, bau sulfur semua tu. Lepas tu dia orang pergi rendam kat bahagian sejuk pula. 3 minit, 1 minit, 3 minit, 1 minit. Itu antara amalan yang memang terkenal. Kajian sains pun mengatakan you boleh panjang umur, dan kalau ada penyakit pun boleh jadi sehat sebab ada kaitan dengan perjalanan pelancaran darah dalam badan kita tu. Dan sel tu pun panas sejuk dia dengan jantung semua, wow, first class. You boleh bayangkan tak hidup kalau macam tu? Jadi siapa-siapa yang duduk kawasan yang berdekatan tu, kalau dapat yang murah ataupun dapat free, hari-hari lah you buat. Okay, so mandi dia panggil Japanese bath, mandian orang Jepun ni, boleh? Nombor satu, itu trik dia. Nombor dua ialah mereka suka kepada tabiat mereka kepada kebersihan. Untuk umur panjang dan untuk sehat walafiat, kebersihan, hygiene,
Dulu saya pernah cerita, tak bolehlah you sampai terlalu bersih sampai, kan dulu masalah saya cerita tentang bakteria kan, tak bolehlah bersih sampai tiap-tiap kali tempuh dinding atau tempuh pintu ataupun inilah tempat-tempat orang jalan ni, railing ke apa-apa, you nak kena sanitize sampai kan melupas kulit. Itu dah terlebih, over. Tapi yang saya maksudkan orang Jepun ni, rumah mereka, cara mereka atur barang, kalau you pergi daripada rumah ke pejabat, ke sekolah, ke kedai, ke toilet, you pergi je Jepun. Siapa pernah pergi Jepun sini, beritahu kat saya. Betul tak? You tak akan dapat macam toilet kat Malaysia ni. Apa kaitan dengan kesihatan? Apa kaitannya dengan panjang umur? Apa kaitannya dengan you punya apa tu, nak lawan penyakit-penyakit? Yalah, kalau you cuci rumah you, kalau you bersih rumah you, tak ada mold, tak ada cendawan, tak ada yeast, tak ada ni lah bahagian-bahagian yang dah apa orang panggil sampai dah naik lumut dah. You perasan tak toilet kita? Pergilah tengok. Ataupun bilik-bilik kita sendiri, mereka tak boleh macam tu. So cleanliness daripada saya kata apa, rumah sampai ke sekolah. Dan di sana cuci bangku, cuci lantai sekolah, cuci toilet, semua student buat. Budak-budak sekecil tadika dah diajar untuk cuci, dan cuci itu adalah sebahagian daripada lesson pelajaran mereka. So saya tak cerita makan lagi, baru cuci je. Jadi kalau you tengok sesuatu tempat, kalau nak tahu sama ada dia boleh panjang umur, tak boleh panjang umur, owner dia tu, tabiat kita ni, kalau restoran you pergi, tempat makan tu boleh tahan lah, bersih, sebab apa orang nak datang, elok, okay, dia terpaksa cuci, betul tak? Atur elok-elok. Tetapi kalau you keluar je sikit daripada kawasan kita makan tu, jenguk je tempat masak, atau jenguk je toilet dia, ataupun setengah orang kan dia tinggal 2-3 tingkat ke atas bangunan restoran dia. Kan bawah tu macam boleh lah, sebab orang makan kan mestilah elok kan. Aturan dia semua tu pun tak tahu kalau kita buat bacteria count macam mana. Tapi kalau kita naik atau kita pergi tengok toilet atau tengok tempat mereka macam sampah ke atas, cara dia atur barang-barang katil, tilam, TV, ni lah barang-barang baju sangkut tu semua. You kalau tengok macam tu, you dah tahu owner ni tak boleh tahan lama. Sebab apa? Dia tak akan sihat. Nombor dua, dia tak akan panjang umur. Dari segi sains, kalau Tuhan nak panjang umur, saya kata isap okok hari-hari 2-3 kotak pun tak mati umur 90. Kan ada orang macam tu. Tapi secara sains, secara masuk akal, waras, kan Tuhan suruh kita memikir. Dan apabila you membuat sesuatu tempat yang tak nampak, semak, tak bersih, maka you pun dalam badan you ataupun you punya gaya hidup pun tak bersih. Bila tak bersih, boleh sihat tak? Mungkin bolehlah, tapi selalunya tak boleh. Saya ulang ya. Kalau bukan dari segi sampai umur, tak sampai umur, itu kerja Allah SWT. Kita cerita apa yang kita boleh ikhtiar. So ikhtiar Jepun ialah sentiasa bersih. You tengoklah tempat dia orang. Okay. Cara dia buat tofu tu, I tengok dalam YouTube. Oh, saya pun nak makan. Kalau tak lalu pun, dia punya yang lembek-lembek tu kan. Tofu yang apa orang panggil, saya pun tak tahu yang lembek-lembek tu. Saya tak keti makan tu. Tapi bila saya tengok Jepun tu buat, saya akan makan. Taukwa, tofu semua dengan soya bean tu boleh makan. Tapi yang lembek-lembek tu yang dia berbau gula sikit kan. Tapi Jepun tak makan gula macam tu. Nombor tiga, dia orang tak akan tinggal pergerakan. Mesti ada pergerakan. Dia guna perkataan bekerja. Dia orang mesti bekerja. Maksud kita exercise lah. Dia mesti ber-exercise dalam bentuk pekerjaan. Sebab tu you tengok Jepun suka berjalan. Jepun pergi kerja, mereka jarang ada transport sendiri. Okay? So saya sambung. Nombor tiga, exercise. Nombor empat ialah mereka suka bangun pagi. Boleh ikut tak? Siapa kat sini bangun tahajud semua tu? Mereka Jepun dah amalkan benda ni. Dia orang tak buatlah tahajud, tapi mereka kena bangun sebelum matahari naik. Sebab bagi mereka, matahari tu macam Tuhan mereka lah. Faham? Okay, so everybody respect matahari kat sana daripada zaman dulu lagi. Sebab tu orang kata Jepun ni bertuhankan kepada matahari. Tapi dari konsep kesihatan, mereka kena bangun sebelum fajar menyingsing.
kita dah duha pun kadang-kadang terlepas juga. Faham tak? Bukanlah saya perlis sesiapa. Kalau kita dah dewasa macam ni pun tak boleh bangun lagi untuk ni lah sebelum subuh ni, bahaya jugalah kan. So saya minta amalan ni kita boleh ikut, bahkan untuk kita orang Islam lagilah bagus. Faham tak? Di tahajud semua tu dah betul lah. Okay. So Jepun itu perangai mereka. Boleh eh? Okay, nombor 4. Ada 7 semua. 3 lagi. Yang seterusnya ialah Japanese diet. Dia punya cara makan. Ni saya nak bagi tahu pada you all. Sebab tu hari tu saya kata jangan taksub kepada satu diet aja. Katakan hari tu saya kata, oh, you tak boleh makan nasi langsung. Ataupun, oh, saya tak boleh makan ikan langsung. Ataupun daging tak boleh tempuh langsung. Kalau nak ikut orang Jepun, dengar eh. Dia semua dia boleh makan. Maksudnya dia benarkan makan. Tetapi mereka punya konsep ialah kerajaan yang bagi dia punya apa usul-usul yang betul mengikut pengalaman dan tabiat orang Jepun yang dulu-dulu. Mereka ambil yang sihat, maksudnya yang tidak membawa mudarat, dan mereka teruskan. Contoh, mereka tak stop nasi kan, tetapi mereka punya portion, mereka punya quantity, jumlahnya cuma satu mangkuk, kita satu pinggan. Beza tak? Satu pinggan kita tu paling-paling kurang 2 mangkuk. Diorang cuma satu mangkuk kecil. Itu pun diorang makan dengan chopstick. Jadi diorang tak lahap lah makan tu. Dan mereka mesti bukan makan nasi tu saja. Mereka mesti ada at least berapa? 5-6 lagi dishes. So lagi 5-6 mangkuk kecil. You pasangkan kalau you pergi Japanese restaurant. Itulah konsep diorang. Ada 2 ketul kecil ikan. 2 ketul katakan, kalau ada garlic, apa tu, bawang putih, halia jeruk kan, saya cukup suka tu. Kalau dia buah daging pun mungkin lebih kurang tak sampai sepapan jari kita ni ataupun 4 jari ni, itu paling banyak lah. Salmon ke kan, dia orang tuna kan, itu pun fresh. Dia orang jarang nak ambil makanan-makanan yang lebih pada 2-3 hari tu. Mungkin dia orang tak simpan dah. Zaman-zaman dulu punya, lagi pergi kampung dia orang, hari tu nak makan, hari tu dia orang pergi beli. Sama macam tu sekali. Jadi Jepun, dia panggil spinning top. Top ni gasing, spinning tu yang berpusing. Dia konsepnya kan, kalau kita tu piramid terbalik macam tu kan. Dia macam ni. Dia terbalik ke atas. Jadi yang atas tu yang dia fokus ialah bahan-bahan yang berkarbohidrat yang berserat. Mereka okey. So tak salah lah kita ambil karbohidrat yang berserat yang selalu saya pelupuri itu kan, yang kita ikut D&D diet kan. Lepas tu mereka banyakkan apa orang panggil sayur-sayuran. Banyak, bukan banyakkan apa, banyak jenis. Tapi sikit-sikit. Mereka suka kepada jeruk fermented. Sebab tu mereka ada orang panggil miso soup, apalagi natto ni bahasa-bahasa Jepun lah. Lepas tu dia ada kacang-kacang macam edamame. Lepas tu dia ada ikan yang macam eel. Ikan apa eel ni orang panggil eh? Okay, yang panjang-panjang tu. So eel tu disalai. Mereka apa ni, kadang-kadang mereka ambil style, saya kata apa, tofu tadi tu yang fresh. So minimum ada 7-8 jenis yang dia ambil sikit-sikit sana sini. Yang wasabi tu, yang hijau-hijau tu pun boleh. Jadi tuan-tuan sekalian, mereka jarang, dan you tak akan tengok kalau pergi rumah original kampung mereka, tak akan ada processed food. Mereka tak akan serve you, atau mereka sendiri tak akan makan makanan yang telah diproses. Okay. Nombor 2, mereka punya, saya dah cerita tadi, portion dia sikit-sikit. So daripada sekarang, you tak boleh ambil banyak-banyak macam kita makan dulu lagi dah. Nasi kalau mamak punya style, masya Allah. Jepun tengok dia mesti gelik apa gol ni lah. Dia mesti orang kata apa, gelik kepala lah. Apa yang kita makan ni sampai satu pinggan penuh macam tu kan? Kita cuba ikutlah eh. Dan mereka selalunya ada portion, maksudnya jumlah yang kecil-kecil. Daripada vegetablenya, daripada apa orang panggil buah-buahannya, termasuklah karbohidratnya, proteinnya pun ada, fatnya pun ada. Dari sudut dia punya minyak adalah minyak-minyak yang orang kata minyak yang sehat, dia orang pakai juga. Baik, fokus
cara makan dia orang ialah fokus. Mereka tak ada makan sambil nak WhatsApp. Mereka makan selalunya di meja. Mereka jarang makan sambil lewa tengok TV ataupun sambil depan komputer, jarang. Sebab apa? Orang yang original yang panjang umur kat sana 90-an kan, umur mereka lebih 90-an tu sampai dekat 2% rakyat mereka yang atas pada 90 tahun umur. Berarti mereka ada lebih kurang 2 million rakyat yang atas pada umur 90 tahun. Kat Malaysia saya tak tahu berapa orang. Okay. Dan mereka kata mereka mesti duduk dengan anak cucu cicit kalau boleh di meja. Sebab apa? Mereka perlukan meja, siapa tahu? Sebab mereka memerlukan at least 7-8 mangkuk kecil-kecil kat depan mata mereka dengan sup sekali. Jadi kalau dia orang tak ada meja, macam mana kalau 6-7 beranak tu nak makan dengan atuknya sekali, dengan mak sekali? So meja is very important. In other words, dining. Mereka betul-betul, dan tak dibenarkan mereka ber-WhatsApp ke atau main dengan gadget-gadget. Faham tu? Lepas tu, mereka suka sedar bila makan. Tahu tak? Sedar makan. You rasa heran, doktor. Siapa yang tak sedar makan? Bohong. Kita kadang-kadang tak tahu, masuk je. Kenyang tak kenyang pun tak tahu. Tengok-tengok kat depan mata, dah habis satu pinggan punya lauk ataupun satu mangkuk punya makanan. Share tak tahu. Tak tahu habis je kan? Jadi tuan-tuan sekalian, sebab itulah Jepun dia waspada. Dia orang kata apa? Dia bukan waspada jaga-jaga makan ke tak makan. Tapi dia mesti sedar. Dia sedar yang dia tengah makan benda yang pendek cerita bersyukurlah. Meja besar tu kan? Kan? Alright. So next. Fresh. Dia orang tak suka bahan-bahan yang dah disimpan lama. Okay, kecuali benda yang berperam. Kalau dia simpan fermented good, dah dia peram, dia buat jeruk, okay, no problem. Kan? Sampaikan kimchi yang daripada Korea pun dah jadi famous kat Jepun sekarang. Sauerkraut tu bagi dia orang biasa sangat lah. Jeruk-jeruk buat daripada gobe semua tu. Kan? Okay. Lagi tentang makanan, dia mesti rainbow. Maksudnya variety. Dia mesti campur. Dia mesti ada tiga-tiga sekali. Dia tak taksub kepada cuma fat-fat saja. Vegan-vegan saja. Tak. Walau bagaimanapun, mereka lebih pada vegan. Nah, sebab dia orang kan juga suka sayur, benda-benda seafood yang fresh. Dan variety dan juga berbentuk pelangi. Banyak warna. Dan mereka makanannya balance. Tidak, saya kata apa tadi? Tidak cuma satu dan satu tu sahaja. Yang tu yang saya suka sangat makanan Jepun ni. Dan last sekali ialah anak-anak mereka atau cucu mereka yang pergi sekolah. Di sekolah ada pelajaran yang dinamakan education nutrition. Pemakanan. Ataupun kesihatan. So, kesihatan dan pemakanan merupakan satu subjek. Dan bila tengah hari, mereka bukan dipaksa untuk cepat-cepat habis makan. Mereka ada sistem yang pergi kantin diorang tu diajar dan dibagi tahu kalori. Dan orang yang servis tu pun, yang buat servis tu pun student juga belajar. Mereka juga belajar macam mana nak cuci kitchen mereka, macam mana nak serve, apa jenis. Dan mereka diajar supaya setiap hari minimum daripada bangun sampai tidur ada 30 jenis dan warna makanan yang didedahkan kepada mereka. Anak sekolah ni, saya cerita daripada sekolah lagi dah diajar. Mereka mesti ada berapa? 30 dedahan jenis-jenis makanan, sayuran, campur, tolak semua sampai malam 30 dan 100 jenis untuk seminggu didedahkan. Pelajaran ataupun sekurang-kurangnya makanan tu ada di kantin nanti. Sebab mereka ada, setiap sekolah ada nutritionist. Ni bezanya kenapa mereka daripada kecil lagi menjaga makanan, kesihatan, exercise dan kebersihan. Maka sebab itulah mereka bila dewasa bukan jadi tabiat lagi dah. Itu sebagai kebiasaan, norma. Bahkan kalau mereka tak buat perangai macam ni, mereka tak jadi norm. Katakan dia cuma makan single food. Tak single food, aiskrim-aiskrim je. Atau sayur-sayur je. Tak, mereka campur. Okay. Tambahan dua lagi ialah tabiat mereka. Mereka suka ambil matcha tea. Bukan takat green tea saja. Tak. Teh hijau memang terkenal dengan lawan berbagai jenis penyakit. Itu tak payah kita nafikan. Tetapi yang seronok sekali ialah mereka
ambil lebih daripada green tea biasa. Mereka suka matcha tea. Matcha tea ni maksudnya quality green tea yang bertepung tu, maksudnya powder hijau tu. Berarti kualitinya lebih bagus daripada green tea biasa, kan? So boleh tak you pun cari matcha tea sekurang-kurangnya sehari sekali lah kot, kan? Kalau saya tu masih lagi boleh juga, tetapi saya rapat dengan kopi pula. Mereka tak adalah kopi, so kita mungkin amalkan matcha tea. Kalau nak order pergi restoran, kalau ada matcha tea, minta matcha tea. Last sekali ialah yang ni kita kena sedar dirilah. Okay, saya terutama sekali. Boleh ke tak boleh, saya tak tahu. Tapi saya rasa saya pun pernah mengajak you all, iaitu berjalan kaki. Tapi bezanya orang Jepun jalan kaki dengan kita, dia suka berjalan kaki waktu mereka bekerja atau pergi balik kerja. Nampak tak? Dia orang pakai tube. Pernah tengok sesak-sesak tu, apa tu bila lepas je daripada stesen tu macam semut, betul tak? Lepas tu mereka tak payah beli kereta dan sebagainya sebab public transport mereka menggalakkan mereka menjalan minimum 20 minit sehari. Saya ulang, minimum 20 minit sehari. Jadi mereka ada pergerakan dan melalui pekerjaan. Tetapi walking yang saya cuba masukkan dalam program kita tu ialah yang terbaik untuk kat Malaysia ni. Kita lah 20 ke 45 minit jalanlah. Baik, yang bezanya Jepun dengan kita ialah mereka kalau ada hari kosong je, maksudnya hari libur, cuti, mereka hiking. Tahu hiking tak? Ni mereka mesti nak cari bukit. Kalau kita tu kalau tak payah ada bukit pun tak apalah, susah nak pergi jauh-jauh ni kan. Cari jalan yang orang panggil naik gon ni, faham tak? Gon ni orang utara kata gon, dia naik lebih kurang 10 ataupun ni lah 15 degree naik, kan tu turun balik, lepas tu naik, pergi cari tempat-tempat yang naik turun lah. Berarti hiking is dia punya trick untuk menguatkan bahagian lower limb, bahagian bawah pada pinggul dia orang cukup kuat. Sebab tu Jepun jarang-jarang you nampak mereka gemuk dan mereka nampak lincah. Alright, so hiking is one of dia punya rahsia dia. So cukup dulu malam ni, saya dah bagi pada you all 7 rahsia terbaik. Saya kira cukup dulu kalau kita ikut ni. Of course kita ada solat, you know, kalau kita ikut semua tu kita patutnya dengan puasa lagi kan, lagi cantik lah. Tapi cukup dulu, rata-rata kita tengok Jepun yang 90 tahun ke atas, mereka ada persamaan yang baru saya cerita tadi. Untuk siapa yang nak ambil Sachainchi ataupun Habajala, zaman sekarang katanya nak datang balik pula dia punya COVID yang apa, fasa kelima pula, Masya Allah. Risau juga saya. Tapi yang penting you jangan lupa apa tu, Santera ya, D3K2 juga. Baik, okay, kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Supaya hidup anda sentiasa bahagia di dunia dan akhiratnya ke syurga, insyaAllah. Supaya anda juga pandai untuk let go dan feel good. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.